Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Aisyah Melissa Yohanis dalam Dunia 11 Pagi. Rejim Israel melancarkan serangan udara terhadap Gaza malam tadi. Tentera Zionis mendakwa ia sebagai serangan balas terhadap Hamas. Pesawat IDF menyerang sebuah bengkel pembuatan roket Hamas dan kompleks tentera di Khan Yunis. Serangan itu bagaimanapun tidak mengorbankan nyawa. Di Algeria, 27 individu yang disyaki mempunyai hubung kait dengan pengganas ditahan polis. Mereka ditangkap susulan kes yang menggugat Perpaduan Nasional Ketenteraman Awam dan menghasut mengadakan perhimpunan. Mereka disyaki anggota Gerakan Autonomi Kabli MAK. Pihak berkuasa memaklumkan seramai 25 orang ditangkap di kereta susulan pertembungan antara penunjuk perasaan dengan polis. Dua lagi ditahan kira-kira 60 km dari tempat kejadian. Susulan gempa bumi kuat yang melanda Haiti bulan lalu, angka kematian meningkat kepada 2,248 orang, manakala 329 lagi masih gagal dikesan. Badan Perlindungan Awam memberitahu gempa berukuran 7.2 pada skala Richter itu turut mencederakan 12,763 orang. Setiausaha Negara Amerika Syarikat Antony Blinken mengadakan pertemuan dengan Emir Qatar bagi membincangkan mengenai penguasaan Taliban di Afghanistan. Dalam pertemuan bersama Sheikh Tamim bin Hamad Al Thani, Blinken mengucapkan terima kasih kepada negara Teluk atas sokongan luar biasa dalam proses pemindahan penduduk. Menurut kenyataan Jabatan Negara, perbincangan bersama Qatar turut menumpu kepada pelbagai isu dua hala. Sementara itu, universiti di Kabul hampir kosong pada hari pertama sesi pembelajaran ketika pelajar dan pensyarah perlu mengikut peraturan baharu yang ditetapkan Taliban. Menurut pengarah universiti Garijistan, Nur Ali Rahmani, pihaknya terpaksa menutup universiti kerana pelajar enggan mematuhi peraturan ditetapkan. Berdasarkan peraturan baharu Taliban, pelajar perempuan dibenarkan memasuki universiti, namun mereka yang mahu menyambung pengajian di universiti swasta perlu memakai jubah dan purdah. Pelajar lelaki dan perempuan juga disyaratkan supaya diasingkan dalam kelas berbeza atau sekurang-kurangnya dipisahkan dengan tirai. Britain mengumumkan peruntukan tambahan sebanyak £5.4 bilion bagi membantu melancarkan sistem penjagaan kesihatan yang berdepan tekanan ekoran pandemik COVID-19. Perdana Menteri Boris Johnson dan Setiausaha Kesihatan Sajid Javid ketika mengumumkannya berkata dana tersebut akan disalurkan dalam tempoh 6 bulan akan datang. Sebahagian besar peruntukan iaitu £2.8 bilion akan digunakan untuk memerangi serta mengekang jangkitan virus yang sedang meningkat, manakala £1 bilion diperuntuk bagi menyelesaikan segera rawatan dan kes pembedahan tertangguh. Presiden Tunisia Kais Saied didesak menamakan Perdana Menteri baharu negara itu dan meminta sidang parlimen disambung semula setelah badan tersebut digantung dalam rampasan kuasa 25 Julai lalu. Desakan itu disuarakan Duta Besar Negara-Negara G7 iaitu Britain, Kanada, Perancis, Jerman, Itali, Jepun dan Amerika Syarikat menerusi satu kenyataan perkumpulan itu mendesak pengganti Perdana Menteri yang dipecat Hisham Mechichi membentuk kerajaan yang dapat menangani segera krisis ekonomi dan kesihatan. Selain meminta diadakan dialog terbuka mengenai cadangan reformasi perlembagaan dan pilihan raya Tunisia. Di Romania, 6 menteri daripada parti USR Plus meletak jawatan, manakala Perdana Menteri di Liberal, Florin Situ digesa berundur sebagai ketua gabungan Pakatan Berhaluan Kanan Tengah. Malah Parti Sosial Demokrat PSD, iaitu blok pembangkang terbesar negara berkenaan, mendesak agar diadakan pilihan raya bagi memecahkan kebuntuan politik. Menurut Presiden Bersama USR Plus, Dan Barna, mereka bersedia kembali membentuk kerajaan jika Parti Liberal mencalonkan Perdana Menteri baharu. Sejak beberapa hari lalu, Situ 49 tahun menolak desakan untuk meletak jawatan, malah memecat salah seorang ahli USR Plus. Situ kemudian sebelum itu mencetuskan kontroversi berkaitan projek pembangunan untuk masyarakat tempatan bernilai $12 bilion. Bola sepak kelayakan Piala Dunia Zon Afrika, saingan kumpulan G menyaksikan Afrika Selatan mengalahkan Ghana 1-0 untuk mengukuhkan kedudukan di tangga teratas. Selepas dua perlawanan, Afrika Selatan kini mengutip 4 mata, 1 mata mengatasi Ghana di kedudukan kedua. Dalam aksi kumpulan D pula, 2 gol jaringan Sebastian Haller membantu Ivory Coast menang tipis 2-1 menewaskan Cameroon.
Sekian berita yang disunting oleh Muhammad Khairi Khalid dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam sejahtera.